Air besar sangat pun payah juga ha. Pokoknya tu nak kena berenang tu nak pergi. Diri pun tadi. Saya nak mengalir untuk kemari tadi. Air besar. Jadikanlah kami hamba-Mu sentiasa mentaati perintah-Mu dan melalui segala larangan-Mu. Amin ya rabbal alamin. Okey. Apa? Joran. Oh, joran. Oh, tu point dia. Oh ni. Tak on lagi tu. Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. Hey, go. Beroteng baru. Nyap-nyap. Oi, ancak tu. Dapur. Hah? Belum. Cepat-cepat dia tengok kat mana yang nampak kasar. Ya. Tapi tak kena air ni. Tak cantik. Dia buat tak tahan.
tahu je kapal lalu. Kapal pula aku tahu. Betul. Kecil tak tahu. Itu makan tu. Oh, makan. Kita makan, dia makan. Jangan biar. Kalau dia tekor dah 2 ekor, punya boleh. Nak makan kan. Apa balai tak? Ini je penuh. Oi. Penuh ah. 3. Mana ni? Kerja. Mai dah. Kalau penuh ni tak ada pening. Hilang sikit pening ni. Oh tu lah. Hilang sikit. Pisah kan. Dia dah layan setir ni. ilaha illallah. Ambil yang bawah dulu, ambil yang bawah dulu. Gambar ke bawah dulu. Bawah sini. Berapa meter? Rancak ke? Ni main taru.
13 tak? 13. 12. 13. Ha. Oh, kau bambu dua kan? Ni bu. Dah kau kata. Boleh buat. Ulur sikit kiri, ulur sikit. Jauh sangat kau tu. Tu tali. Baru nak gasak. Jangan gasak tu, ramai. Tak nak. Oh, penuh. Oh. Kau licin. Oh, berapa? 20. 20. Aku lepas 20, 25, 30 tu aku tutup. Mana belah? Ayo tak jumpa dah. Air masuk. Ni, ada bang. Sudah. Banyak ni, ambil bakul, kiri. Bakul. Penuh ni kan. Nak cuci ikan dia tu, basuh dulu tu. Dah habis tong. Ketan dia busuk. Orang usul.
Berapa dalam tadi? 22. Oh benar. Oh benar. Oh besar. Benar. Aku masuk kali ni sini. Balik ke tong. Allahu Akbar. Satu. Ulut kali tu. Lima. Ini cuma makan dok. Itu tak yang betul yang main bola. Hah? Itu main bola kan? Oh. Dia main je ni, senang macam ni. Sama sebelah kanan je. Oh. Nah, sebelah ni. Bagus, ni tak ada apa lagi ni. Ni kat 15. Tiga lagi ni dia. Remo ikat terbalik Applo Remo. Ha? Applo Remo terbalik. Masuk panjang tu ke bawah. Masuk ke Remo batu jadi payah nak. Oh panjang tu atas, panjang tu bawah. Panjang tu bawah. 15. Balik habis ni.
Tarik ni ulus. Apa dia? Saya macam makan lah. Balik lah. Sibuk lah. Aduh. Saya lain tak sebenar. Baru dia nak makan Kutip. Kamu tak mancing peluk. Berbulan tak mancing. Peluk lain macam ni. Dia hasil sendiri-sendiri. Dia tak masuk tong. Ha? Oh yo. Dia tak masuk tong, dia masuk guni je. Tak main tong. Dia guni je. Bodoh berbeli ke apa tak makan ni? Mana banyak Bob? Berapa tu? 10. Ada orang. Hari ni lagi banyak? Hari ni ke semalam ada banyak? Malam lah banyak. Ada orang kacang, orang ini ada bertepak. Cepat lah dah. Dah, datang ke? Oh, ada ke? 10. Haa. Oh, bahang. Tu sama boiling. Mana tu? Oh, boiling. Oh, tu. Jom. Baru makan petang. Wah, rokok kan tu. Dia datang sini ya. Rokok beli tak balik. Dia datang sini. Weh, dia datang sini tu. Apa tu? Tu belakang tu. Yalah. Banyak ah. Habis. Atas tu. Dia main atas je. Oh, dia datang sini. Tu. Tambah. Oh, banyak. Oh, ini ada tamban. Tamban eh. Sini.
Tahu kerja dia. Tak dia makan kot Kita dulu kerja bawah ni kawan. Sepuluh ekor. Tak. Berapa dalam? 10 meter. Kapan 20. Oh dia datang. Anak Tanya ni lah kau nak buat tadi. Ha? Dua je. ya, 2 tong Yang abang tinggal kabel. Ha? Hak tinggal kabel tu. Ha. Oh ya, 2 kabel. Oi, dah ada menunggu. Ada perunggu. Takkan goyah selama aku memandang. Baru nak ada payah air. Ada. Nak mandi, dia air dia tu. Baru nampak ada payah air. Alhamdulillah. Oh menyambut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha? Mati 2 tong. Apa dia? Minyak 6,5. Ini berapa tong? Ah, 2,5. Nah, kau pergi berapa tong merah? Tong ikan. Ikan dapat 2 tong. Ramai yang berdiri. Hai. Meriah. Pesta. Tadi bumbung balik. Sambil mutuh tu nakal tu. Tadi mutuh tu. Aduh. Tadi mutuh tak makan. Tengah muntah tu dia ambil pula. Aduh aku jahat tu lah. Ni. 1, 2, 3. Melentang. Allah. Pegang ikan. Tengok sini. Nampak? Aku pegang soft sikit. Oh. Sos sikit. Oh ni cara kuda. Okey, 1, 2, 3. Okey. Nanti kau pun dalam grup demo kopi dia. Okey. Okey, kita bagi dulu. Kau suka tak, Pak? Tu ada pasti. Oh pasti ais Oh dia. Ais. Buat dekat masuk dalam ni dalam buku sampah tu. Buat 4 macam kena kira. Kira ekor je senang. Mudah-mudah mana mudah. Ambil 10 ekor dulu. Ni 2 3 4
Kau punya 10. Kita punya masuk satu bekas. Buat ni tu. Apa, bawa kat bawah je ni. Awak dia ikat pula mati. Potong lah. Dia layar tu. Betul. Pisau dia pisau. Nah, Ini buat 20 bulan. Okey, ambil 10 lagi. 10. punya lagi 10 lagi 20. Wan, masuk lagi 10 kau punya. Alhamdulillah. Okay guys, hari sale hari ni alhamdulillah banyak ni lebih kurang dalam kilo 15 kilo ada kot. Lagi kita nak bedak-bedak sikit bagi seorang sikit.